baru ni start di KL. Nak masuk mengajar satu surau, tengok polis tahan satu orang India. Soalan Sayyidina Muhammad. Dua orang polis, satu India. Polis tu satu India, satu Melayu. Dia tahan satu orang India. Semua orang tengok, sudah tahan. Lepas tu dia bagi surat saman. Dia bagi surat saman, dia bagi emas satu. Tapi surat saman tu nilai 1,000. Mana harga emas tu 1,000 lah maknanya. Jadi subhanallah, orang pun takut. Orang pun takut. Tempat awam kena pakai. Soalan Sayyidina Muhammad. Tapi semata-mata, semata-mata hak tu tak jadi. Tak jadi. Dia kena baca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa sami'un 'alim. Setiap pagi lepas subuh jangan tinggal 41 kali. Tu Nabi kita ajak. Besar semua, hebat bismillahilladzi la yadurru. Pernah tengok dah satu video satu orang mak saleh, orang putih Islam. Kita ni nak semelih kambing ni, masalah Sayyidina Muhammad, banyak orang lah, beberapa orang. Dia semelih seorang lah. Dia rebah kambing tu, lepas tu dia bersih di tengah kami. Bismillahirrahmanirrahim. Dia baca berapa kali? Kambing tu lembut, elok. Dia semelih. Bismillahirrahmanirrahim. Setiap orang Islam, lepas subuh baca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim, baca 41 kali. Hani mas ni ialah usaha luar. Hani usaha dalam. Bagi diri kita tu ada kekebalan diri daripada penyakit yang mudarat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya subhanallah, semua kena kait dengan Allah. Jangan duk pegang dengan makhluk. Makhluk ni kalau Tuhan kalau Tuhan tak izin, tak jadi. Kalau Tuhan izin, jadi. Dengan pegang dengan makhluk, dengan Allah. Kekuatan kita pada bergantung pada Tuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu masjid-masjid, surau-surau kalau semayang, baca doa tolak bala. Dia tak boleh biar macam tu. Mesti doa tolak bala. Ada surau yang buat kunut nazilah. Minta Tuhan angkat penyakit ni. Semua kena Tuhan. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mana kita sabar, bukan sekadar kita tak kita tunggu, kita kena usaha pelepas. Faham? Bila kita sakit, bukan tunggu lega, kita kena usaha pergi cari ubat. Ni makam kita. Nah, jangan sabar bukan berarti menyerah. Sabar berarti berusaha melepaskan diri. Allahumma salli ala sayyidina, barulah dapat pahala. Sampai guru ustaz, Dia dapat alamat dia akan mati tahun tu, umur 63. Akhirnya subhanallah, dia dah sebut tahun ni dia mati. Daripada setahun sampai bulan, sampai seminggu lah, sampai dua minggu, dia sebut mati. Sampai esok hari nak mati, dia kata esok mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Sehingga subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sehinggalah pada hari dia mati. Malam dia kata esok dia mati. Himpun keluarga semua, anak-anak. Esok abah mati lah. Esok, lepas subuh sakit. Sakit tu dia kata pergi hospital. Kalau ikutlah patutnya nak pergi hospital. Apa lagi sakit? Nak matilah. Dia dapat mesej dah. Dia nak pergi hospital. Pasal apa pergi hospital? Sebab nak mengambil pahala terakhir di muka dunia. Berubat. Faham? Berubat boleh duit pun. Berubat tu boleh pahala. Kalau sakit, pergi berubat. Tak kira lah, berubat macam ni. Berubat ni macam-macam. Pergi kat tu, rumah kampung pun berubat. Pergi cari hemopati pun berubat. Pergi cari tok guru pun berubat. Pergi hospital pun berubat. Penting berubat. Bila kata sakit, berubat. Ni makam kita. Berubat boleh pahala. Keluar duit banyak, pi KMC contohnya. Sampai ribu-ribu, bukan pi tu bagi duit saja. Allah kira pahala sebab hang berubat. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Taib. Maknanya, bila kita ditimpa musibah, bukan berarti kita serah baik pilih jadi apa pun tak apalah. Taib. Semayang hajat dua rakaat, yang pertama sabar dengan ujian, lepas tu semayang dua rakaat, lepas tu settle. Telepon orang ni, jumpa orang ni, macam mana nak selesai masalah? Itu dia panggil asbab.
sebenarnya Allah juga. Tapi masalah kita salahnya sebelum Tuhan cari orang dulu. Tu salah besar. Bila sampai musibah datang, jadi ketika tu sembahyang hajat dua rakaat, minta Allah, Tuhan tolong selesai masalah aku. Aku nampak masalah ni mai lah. Tuhan tolong selesai masalah aku. Selesai. Lepas tu barulah pergi cari orang selesai masalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad begitu. Qala ajaban li amril mu'min, hebat sungguh orang beriman. Inna amrahu kullahu khairun wa laysa dhalika illa li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra'u syakara. Kalau ditimpa dengan senang syukur. Syukur ni maknanya menggunakan nikmat untuk Allah. Menggunakan nikmat untuk Allah. Mana menggunakan nikmat untuk Allah maknanya untuk mendapat keredaan Allah. Tuhan bagi nikmat sebab Tuhan nak suruh kita buat baik. Tuhan bagi nikmat bukan suruh Tuhan nak suruh kita duduk dalam maksiat. Tuhan bagi nikmat sebab Tuhan nak suruh kita duduk dalam baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada kereta jangan duduk taruh saja, pergi masjid. Ada duit jangan duduk simpan saja, sedekah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Tuhan bagi nikmat guna untuk Allah, tu makna bersyukur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, barulah nikmat tu bertambah. Tapi kalau kita kalau nikmat Tuhan bagi kita guna bukan untuk Allah, kita telah mengkufuri nikmat.